Assalamualaikum guys, bersama aku lagi Faizanal. So, baru-baru ni aku dapat sendiri pengalaman hands-on Xiaomi Mi 10 Ultra 5G yang terbaru. Aku tak pasti kenapa dia tak lancarkan sekali dengan Mi 10 series. Mungkin disebabkan oleh dia nak something yang hype kan untuk Mi 10 Ultra tu. So, thanks to Izami Gadget sebab bagi peluang kat aku untuk hands-on dan aku nak rasa sendiri pengalaman menggunakan phone tu ataupun pegang phone tu, rasa sendiri apa yang best dengan Xiaomi Mi 10 Ultra. So guys, dalam video kali ni aku akan cuba kongsikan aku punya pengalaman ataupun first impression aku dengan Xiaomi Mi 10 Ultra untuk korang tahu apa pendapat aku sebenarnya dengan phone tu sendiri. First, dari segi design untuk Xiaomi Mi 10 Ultra, aku boleh katakan feel pegang dia macam lebih kurang Xiaomi Mi 10 Pro yang aku pernah buat unboxing video sebelum ni. Dari segi build quality phone tu sendiri menggunakan panel jenis kaca Corning Gorilla Glass 6 pada panel belakang dan frame jenis aluminium. So, dia punya curve apa semua memang rasa bagi aku sedap lah pegang phone tu sendiri. And yang membuatkan phone tu lagi seksi adalah sebab dia ada rekaan transparent edition. So, korang akan nampak dia punya design dalam, ada punya bateri lah, ada punya wireless, tapi itu bukan exact dia punya rekat yang betul lah. Itu just macam lebih kurang 3D ataupun lebih kurang dia punya gambar apa semua lah. So kalau nak tengok exact dia punya rekaan apa semua, aku rasa nak kena buka back panel tu, baru korang akan nampak bentuk bateri yang betul, wire lah, ada ribbon apa semua. So transparent edition ni bukannya baru sebenarnya dalam market. Actually HTC pernah keluarkan dulu, and Xiaomi Mi 8 Explore Edition pun ada sebelum ni, tak silap aku. Mi 9 aku tak pasti dia ke tak, but untuk Mi 10 Ultra bagi aku rekaan dia memang seksi lah yang Transparent Edition tu. Tapi itulah dari segi design yang ada pada Mi 10 Ultra tu, aku rasa macam kurang sikit disebabkan oleh dia punya camera bump yang memang sangat besar gila pada bahagian belakang. Camera bump tu satu hal, bila aku pegang phone tu memang aku asyik terpegang dia punya kamera belakang sebab dia memanjang ke bawah macam tu. So every time aku pegang phone tu memang yelah tertouch, and aku rasa macam kurang selesa lah bila pegang Xiaomi Mi 10 Ultra. Even aku pakai casing pun aku tetap akan terkena dia punya kamera tu. Apa yang aku boleh simpulkan dengan Xiaomi Mi 10 Ultra punya design adalah dia memang sedap mata memandang dan memang cantik, seksi phone tu sendiri. Cuma itulah dia tidak sedap dipegang. Kalau nak cerita pasal Xiaomi ni sebenarnya boleh digelar sebagai Apple tapi versi China punya lah, and korang boleh tengok lah dari segi dia punya device, dia punya ekosistem, dia punya software pun kadang ada ikut jejak langkah Apple, iOS apa semua kan. But bagi aku Xiaomi ni dia punya device dia memang value for money, and quality dia pun memang cukup memuaskan lah. Tapi poin aku sebenarnya untuk Xiaomi Mi 10 Ultra ni hadir dengan MIUI 12 dengan dia punya interface lebih kurang macam iOS sebenarnya. Kalau korang select belah atas kanan tu, korang akan pergi ke control center, korang boleh turn on Wi-Fi, mobile data apa semua. So dia punya kedudukan, icon pack apa semua lebih kurang macam iOS sikit lah, ada vibes dia sikit. And kalau korang select pada bahagian atas kiri pula, korang akan pergi ke bahagian notification. Something yang aku perasan dengan MIUI 12 ni, yes, aku suka dengan dia punya minimal, dia punya kematangan, dia punya tune warna, every icon pack apa semua. Dan aku tak boleh nak letak expectation lebih sangat untuk China ROM sebab banyak bloatware apa semua kan. Something aku perasan dengan software MIUI 12 yang ada pada Mi 10 Ultra ni adalah bila aku buka kamera ataupun aku buka galeri, dia macam keep not responding first thing. And then kadang-kadang tu dia stuck, dia jadi hang tau. Aku tak pasti disebabkan oleh optimization MIUI 12 dengan software kamera yang ada pada Mi 10 Ultra tu ataupun software update ke apa semua. So aku just look forward lah untuk Xiaomi Mi 10 Ultra untuk dapat software update dan seterusnya. Dan aku hopefully akan ada global ROM. Aku hopefully juga untuk Mi 10 Ultra dapat masuk global punya market lah, walaupun ada news yang mengatakan bahawa Mi 10 Ultra tak masuk global market. But mungkin masuk, tak tahulah macam mana kan. Screen dia actually sama je size macam Xiaomi Mi 10 Pro 6.67 inci yang masih gunakan screen curve yang juga ada punch hole display pada bahagian kiri dengan resolution 1080p dan ketahanan jenis Corning Gorilla Glass 5. Tapi based on specs, aku nampak yang panel dia beza sikit lah sebab dia gunakan screen OLED dengan kecerahan sehingga 800 nits. So kalau nak bandingkan dengan Mi 10 Pro, dia just menggunakan 500 nits, which is dia punya kecerahan tu lagi cantik and lagi cerah lah kalau korang gunakan Mi 10 Ultra kalau nak bandingkan dengan Mi 10 Pro. Honestly aku suka gila dengan screen yang ada pada Mi 10 Ultra sebab kecerahan dia, dia punya ikon warna dia tu, dia memang sangat bold gila yang membuatkan mata aku macam sedap gila mata memandang bila tengok screen Xiaomi Mi 10 Ultra tu. Dan finally Xiaomi gunakan refresh rate sehingga 120Hz untuk phone high-end flagship
doang. So sebelum ni Mi 10 Pro dia just gunakan 90Hz saja kan. Tapi untuk Mi 10 Ultra ni another upgrade lah sebab dia gunakan refresh rate sehingga 120Hz. Korang ada dua pilihan saja, either 60Hz yang akan menjimatkan bateri lagi tapi pengalaman scrolling tu tak smooth sangat, dan korang ada pilihan 120Hz lah yang akan memberi pengalaman scrolling yang memang sangat best lah kan. Kalau nak tengok spesifikasi yang ada pada phone ni, memang aku boleh katakan dia banyak main dekat numbers lah kan. Untuk unit yang aku dapat hands on ni adalah 12GB RAM dengan 256GB SORAN. Dia ada pilihan sehingga 16GB RAM. So dia menggunakan chipset Snapdragon 865 dan juga ada rangkaian 5G. So untuk dia punya chipset tu bagi aku 865 tu dah cukup bagus lah kalau nak bandingkan dengan 865 Plus. Even 10% better bagi aku macam tak rasa sangat pun dia punya performance wise dari segi biasa dengan yang Plus punya version. Kalau guna 865 Plus lagi bagus lah kan, but 865 pun aku rasa dah okey dah kan. So untuk Xiaomi Mi 10 Ultra ni aku boleh katakan performance wise dia dah cukup padu, dah cukup mantap lah untuk phone tahun 2020, even untuk 2 tahun mendatang lagi. Dan Xiaomi Mi 10 Ultra ni juga adalah satu-satunya smartphone di dunia yang secara rasmi di market sekarang yang ada fast charging sehingga 120W. Phone ni juga support wireless charge sehingga 50W. Kalau korang charge phone ni dalam masa 5 minit je, dia akan naik sehingga 41%. Dan kalau korang charge dari 0 ke 100 ambil masa hanya 23 minit saja. So memang sangat pantas gila in terms of range pengecasan dengan bateri 4500mAh. Bagi aku bateri dia okey-okey lah untuk phone sebesar 6.67 inci ni kan. Actually bila aku pegang sendiri dia punya adapter 120W tu, aku nampak macam below expectation aku jugalah, sebab aku ingatkan kalau 120W tu kalau watt dia besar apa semua, dia punya adapter tu mesti besar gila kan. But untuk Xiaomi Mi 10 Ultra punya power adapter macam lebih kurang 65W punya sizing and berat je. Aku ingat berat sangat tapi tak adalah berat sangat, dia macam okey je nak pegang kan. Tapi apa yang aku peliknya dengan Xiaomi Mi 10 Ultra ni, aku dengar speaker dia macam kurang padu lah kalau nak bandingkan dengan Xiaomi Mi 10 Pro yang bagi aku lagi sedap gila dia punya stereo speaker. Dia dah macam downgrade lah in terms of stereo speaker daripada Mi 10 Pro ke Mi 10 Ultra. Tapi satu faktor yang aku nampak kenapa speaker Mi 10 Ultra ni tak cukup padu kalau nak bandingkan dengan Mi 10 Pro adalah mungkin kedudukan ataupun dia punya ruang sensor kamera tu terlalu besar, so membuatkan stereo speaker yang ada pada Mi 10 Ultra ni perlu di downgradekan sikit. So itu mungkin faktor yang aku nampak kat situ kan. Kalau nak mention pasal dia punya hasil kualiti gambar daripada kamera pula, aku tak letak expectation yang tinggi sangat sebab aku tahu dia just ada hype pada dia punya 120 kali zoom tu je. Sebab bila aku test ni, kamera dia aku nampak yang okey lah, cantik jugalah kamera dia, tapi tidaklah terlalu cantik sangat yang membuatkan aku teruja gila kan. Dari segi warna dia tu, dia punya dynamic range tu ada, and low light tu bagi aku cukup cantik lah untuk kamera Xiaomi Mi 10 Ultra ni. And kalau zoom tu of course lah akan pecah lah sampai 120 kali zoom kan, but aku tak sure sama ada korang gunakan atau tidak 120 kali zoom tu, sebab aku rasa macam 50 kali zoom pun aku macam sekali dua je aku try gunakan pada smartphone yang ada 50 kali zoom, dan lepas tu aku tak gunakan dah. Itu depends lah sama ada korang betul-betul utilize tahu korang nak cari barang ke, korang nak tengok benda tu jauh tapi tak nampak. So mungkin ada keperluan sikit kat situ lah. Konklusinya dengan Xiaomi Mi 10 Ultra ni aku nampak dia lebih kepada macam full version of Mi 10 Pro. Kalau phone ni dijual dengan harga bawah 4,000, aku rasa dia macam satu pembelian yang berbaloi jugalah kalau nak tengok dari segi spesifikasi dia, dari segi dia punya build quality apa semua lah. Sebab yelah kalau nak tengok spesifikasi dia memang dah level high end premium flagship dah. Bagi aku teknologi yang diletakkan pada Xiaomi Mi 10 Ultra ni macam it's good to have, tapi kalau tak ada pun aku rasa macam okey lah kalau dia punya harga tu overpriced sangat kan. Contoh macam fast charging 120W dia bagi aku macam 65W pun dah cukup pantas lah untuk sebuah smartphone. And then dia punya wireless charging sehingga 50W. Ada ke orang yang guna wireless charging, dan ada ke device yang support wireless charging sehingga 50W sekarang ni kan. Yang last kali tu dia punya kamera 120 kali zoom tu, korang gunakan ke 120 kali zoom untuk sebuah smartphone? Bagi aku 50 kali zoom yang ada pun aku tak gunakan, ini kan lagi 120 kali zoom. In terms of dia punya numbers tu aku nampak agak future proof jugalah untuk korang nak gunakan dalam long term use kan. Apa pun dari segi spesifikasi yang ada pada sebuah smartphone, end up kita hanya depends on something yang kita betul-betul perlukan untuk sebuah smartphone tu. Kalau ada, okey. Kalau tak ada benda-benda semua pun aku rasa macam okey je sebenarnya, sebab end up macam aku cakap tadi lah, kita just gunakan apa yang kita rasa kita perlu untuk keperluan harian kita je lah. Just tepuk dada dan tanya duit dalam bank lah kan, sama ada boleh beli ke tak smartphone tu untuk keperluan harian korang. So guys, aku rasa itu saja untuk Xiaomi Mi 10 Ultra punya video kali ni, dan aku harap korang enjoy dengan video ni. InsyaAllah kita bertemu lagi lain video. Assalamualaikum, bye.